Subscribe itu gratis, geng. Percuma aja, geng. Tekan tombol subscribe-nya, geng. Mantap kali. Memang musim hujan tu. Nak tengok macam mana tu. Ini dengan van tu. Kau dah pergi sih? Kau dah pergi sih? Hehehe. Terus bawa 1.8M dah happy-happy. Lencai. Berapa? Tengok. Oh, bang. Pusing steering. Lencai. Lencai. Boleh berapa? Pusing steering. Hepek. Tapi apa, Pek? Nampak masuk punya. Hepek cokek. Hepek, hepek. Awak pek cokek. Apa? Apa? Okay, yang Sol eh. Sol eh. Sol. Ni, ikut brother ni. Untuk tukar rumah plate. Saya bawa. Saya bawa. Tayar ni dulu. Okay, Nissan Velody, Nissan Velody, Velside, Nissan Velody, Velside. Siapa nak open? Saya confirm. Boleh lah, tukar. Apa? Ada view. Tak berani open tu. Saya beli. Okay, open. 100k. Saya nak order Grab. Okay. Okay, dia akan kira sampai 5 je eh. Dia sampai 5 kan. 10 tu macam panjang sangat. Okay, berapa ni? Siapa nak open? 100k eh. 100k 1. 200k. 200k 1. 300. 300k 1. 400. 400k 1. 4.5 1. 4.5 5 1. 7. 7 1. 7 2. 7 3. 7 4. 8 1. 802. 803. 804. 800. 5 Sol. Mantap lah be. Kemah boh. Ya. Apa tu? Ada lain jauh eh. I open lagi 1M. Masih ni. Ada mau beli lagi? Masih ni. Belagak ah. 25 aku tepuk tangan. 25 ah, 800 ah. Kaya. Dah kalau semua open bid tinggi macam nak pula beli. Ah, sudah kasih ah. Sudah kasih ah. Ada kan? Ada. Eh, apa pasal ni? Berat lah pasal ramai sangat ni, berlari-lari. Pasal. Jangan lari. Sampai 10 weh. Jangan lari. Duduk diam weh. Dalam kereta tu pun jangan ni. Jangan buat perjalanan jalan. Jagi kereta tu sekali gone. I mean masih 50 sahaja. Thank you. Pak ni. Dapat. Sabar. Ayee. Tanda mana? Tanda tangan mana? Kita nak kat. Okey. Sudah. Cakap mana nombor plate punya ni? Yang setting nombor plate mana? Kuali jauh tu. Kuali biru. Kuali biru. Kuali biru. Buat nombor plate eh. Okay, Subaru. Siapa nak open? 200 1. 250 1. 252. 253. 500. 500. 500. 200. Berapa? Beratnya kepala. 300. 300 1. 302. 350 1. 352. 402. 450 1. 452. 453. 471. 472. 48 1. 482. 483. 484. 485. Sol. Habis. Oh, selamat. Boleh ni eh? Nambahkan 25. Banyak juga ni. Kotak ni apa? Ni dah banyak. Dah bang. Okey, masuk dulu. Kata nak jual murah aku. Masalahnya dia orang bid besar-besar.
jual semua. Ya, dia ni jual. Kalau kau nak meh. Daniel sekarang terbahasa satu gift sub. Thank you. Sorry me na ögon är hon alltid en barn. Hon heter Anna, Anna heter hon. Abang, bye. Okay, terima kasih. Abang, 10,000 abang. Abang, hey, tadi abang kata seikhlas hati. Mana ada? Bayanglah, Grab. Ha, seikhlas hati. Okay, bang, sul bang. Saya jual bang. Banyak bang. Dan gong. Okay, saga murah, saga murah. 5,000. 5,000 satu. Apa ni? 5,000 dua. 5,000 tiga. 5,000 empat. 5,000 lima. Sol. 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 Bagi cash je. 25. Cash tak ada. Ni lah. Bagilah. 25. Bain eh. Tunggu sak weh. Lepek aku tengah kerja weh. Cik, dengan pakai promo. Okey, baik. Dengan burger fitnah. Cik kena ingat. 5,000 jalan. Jackpot. Jackpot. Jualan murah. Apa sampai 1M 18 5,000 saja jalan. Eh, ini laju kau. Gila. Tu ini yang kata race kalah bakar itu kan? Ah, ini. Kan nak kat apa kita pergi mah. Sorry Mina Ergon Aaron Antepo. Dah tunggu, Omni dah tunggu. Dah biar tunggu lah Abi. Ya betul. Kau angkat harga ni 1M terus. Betul. Ni dia ni. Okay, bang, eh. Okay, saya jual bang. Ambil mayat ke. Bang, kereta Malaysia kalau dia tak nak abang cari saya. Baik. Alright. Kalau baca kita. Yang dia ni ada sebiji ya. Ada sebiji saja. Sebiji ni mahal. Siap pakai selotip pergi depan dia. So, pandai-pandai aku orang bid eh. Dia bermula dengan berapa? Naim Rasa Tuan Sir 75 star. Afiq Aikah Tuan Sir 75 star. Rozi Hamid Tuan Sir 75 star. Thank you. Okay, siapa nak open? Naim, open nak 300. 300 lah. Open berapa tadi? 700? 300. 300 satu. 300 dua. 400. 400 satu. 500. 500 satu. 500 satu. 600 satu. 600 dua. 600 tiga. Berapa? 801. 802. 803. 801. 801. 2. 801. 3. 801. 4. 801. 900. 901. 902. 903. Apa dia? Cantik kata ni. 901. 901. 1. 901. 951. 952. 953. 954. 955. Sol. Yang lain semua tepi eh. Saya nak dia ni. Okey. Jangan datang ke kita ni. Tolong. IC 25. Berapa? 25. Okay, bang, dah bang. Cuba eh. Bang, cop eh. Ni dah boleh simpan ke macam mana bang? Ni jaya, sabar. Kita kena sign agreement dulu bang. Bang. Ayo bang. Ya. Ini kita sign sini sikit. Abang sign yang belah ni atas ni, belah bawah, lepas tu belah tengah eh. Brother. Ah, sign eh. Sebelah kanan ni brother. Kita ni jangan kita ni. Dia nak bang. Bang. Sikit semua kelawat. Gimana bang? Eh bang. Baca betul-betul eh. Agreement apa semua eh. Aku cari korang. Kau tunggu kalau korang ambil dia. Okay dah bang. Okay bang eh.
Okay, officially saya jual bang. Boleh kan ni? Ni kalau nak tukar nombor plate apa semua, ah dengan dia. Ah, right bang. Ah, ikut pula. Kita ni tak ada lagi. Alright. Okay, siapa nak open? 10. Tak nak open lo? 101. 102. 200. 1. 200 setengah. 200 setengah. 1. 3 setengah. 1. 3 setengah. 2. Lagi. Up lagi sikit. 3 setengah. 3. 3 setengah. 4. 3 setengah. 5. Sol. Sol eh. Lama abang tu. Sol terus. Apa you? You. Sorry Arin. Sampai 5 saja. Aku cari kau sampai lubang kubur. Lain kali ingat dia sampai 4 je. Orang cari sampai lubang kubur eh. Habislah kau. Habis. Ah, baik ni bang. Okey, 25 kan. Cantik. 22. Okey. 22. Kau bagi duit dua habis. Oh, jangan ni cantik ni. Bila kita bagi. Okey, dapat. Ini abang sign dulu eh. Belah tengah aku dengan bawah eh. Baca betul-betul bang eh. Apa yang ni? Baik. Okey, kita ni dah full modi ya, bang. Ini tak boleh. Ah, semua full modi. Ini kena beat ni. Baik bang. Ini tak boleh, ini kalau rasa tak full modi tu bagi tahu saya. Okey, baik bang. Ini tak boleh ni kena beat ni. Ini tak boleh ni kena beat ni. Cekik lagi bang. Alright dah. Okay, bang, abang tunggu sekejap eh. Tunggu yang kepala biru tu datang untuk tukar nombor plate dan juga tukar color ke apa benda eh. Mana lagi ada ni semua. Ini saya jual bang. Ini kena ni. Bang, tapi sikit bang. Saya nak parking sana. Please fasten your seat belt. Empat lima. Oh ni. Sikit. Tak ada saja nanti dulu. Please fasten your seat belt. Nak urut-urut benda yang sedang gerak ni. 50 boleh kan? Supra belakang tu yang masuk. Saya tak ambil pun. Saya dah ada Supra bang. Okey. Ambil bang. Jom eh. Buat dulu bang. Abang duduk sini pun tak guna bang. Kena beat bang. Diorang tu beat bang. Tak apa bang. Saya beat tak bang. Please fasten your seat belt. 5M. Bukanlah 2DJ tu. Alamak, siapa yang sakai tu eh? Yang lompat-lompat tu? Tak. Dari tadi tu. Amai, saya pula. Tak ada naik Grab. Saya tak naik Grab. Saya nak naik you boleh ke? Hilang ni dah Grab. Eh, Grab. Tu, kereta. Grab, parking tempat lain Grab. Sebelum saya bakar kereta Grab ni eh. Okay, bang. Eh, siapa nak naik Grab ni? Boleh. Parking. Tolong pada. Lalu. Ose. Tiko, saya fans awak. Weh, apa fan-fan? Mana ada? Aku biasa-biasa weh. Janganlah fan-fans weh. Malu lah, aduh mak. Ini pun baru kacak. Itu weh. Dia pun nak jual lah. Kereta auto weh. Sekejap. Mana lagi lah masuk? Orang ajar aku. Bang. Okey, ini jagi. Kita kita pergi sini pula. Sini. Ini laju. Okey, ini siapa nak open? Ini laju. 100K 1, 100K 2, 100K 3, 100K 4. 2 lah. 201, 202. 203, 204, 300, 31, 302, 303, 304, 300, 5. Apa? 5. 500, 1, 502. Kereta apa ni? Ini apa betul? Raptor. 55. 5.5, 500, 50, 1. 500, 50, 2. 553. Apa tu? 554. Sebabkan abang ni asal kerja bang. Ada lagi? Ada eh?
Sol, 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 Sol. Ah, Sol. Ni bang. Panggil Sol. Panggil Sol. Telefon body eh? Dah bang. Kalau tak mau body, abang bagi tahu saya. Eh, apa tu? Baik. Oh, sila, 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 sila. Okey bang. 25 bang. 25. Kau nampak cara aku tarik tarik duit kat diorang? Diorang tak tarik, diorang... Ada. Okey bang. Abang saya ni eh, yang belah yang tengah dengan bawah abang eh. Buku surat 1 dengan buku surat 2. Okey bang. Eh? Insurans dah bayar hotel semua dia ni. Ini semua insurans dah settle, tukar nama dah settle ni. Tu abang saya ni lah. Thumbprint semua. Abang, nanti kita saya call lah. Jumpa je PJ je. Okey bang. Jual bang eh. Okey, terima kasih. Okey, sama bang. Sekejap bang eh. Hujan, hujan lebat dah. Boleh. Banjir, banjir. Call atasan. Cakap ni hujan. Call atasan cakap hujan. Berhenti hujan, berhenti hujan. Cuba kau atasan dekat hujan ni. Okey, celur ah macam celur ah. Ha, perlu perlu kuning. Okey. Dia dekat beri urat apa? Push, kau punya kau punya mantra jadi duk macam celur. Jadi eh. Jadi duk baik duk. Apa-apa ni kau kata ah kereta. Ah, be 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 be. Okey, kau gerak lah. Okey, letak sini. Eh, free eh, free. Free, free, free. Okey, gerak lu, gerak, gerak. Okay, yo yo, ni kita bagi tengah sikit. Gelak abang. Call call atasan, bagi cerah, bagi cerah. Call atasan, bagi cerah. Mau tak ada customer lah. Okey. Ini berapa eh? Siapa nak open yang ni? 101. 201. 202. 501. 502. 503. 504. 505. Sol. Siapa ni? 500? 500 saja. Jepot, jepot, jepot. Jepot dah, jepot, jepot, jepot. Ini siap. Ni siap. Sudah apa-apa. Siap tukar semua dalam. Satu M lebih. Siap body. Ya, betul. 1M. Ini modi saja 1M lebih. You tahu tak? Modi saja 1M lebih. Depo, depo, tanya kepada pemenang, tanya. Kalau kalau rasa tak modi lagi, bagi tahu eh. Eh Pan, tengok sekali diorang punya ni eh. Takut ada yang tak full modi. Baik, baik, baik. Eh. Dah, dah, tak ada. Engkau saja dah beli berapa? 3 bang. Dah 3 biji kau beli eh? Kita apa? Ya bang. Tadi Skyline. Apa tu? Lepas tu kereta apa tu yang Honda apa? Honda apa tak tahu. Oh yang tadi? Baru tadi ni? Ha. Oh. Itu apa eh? Dah 3 biji. Bukan mayat. Honda apa nak tadi Nas? Apa? Honda mayat? Mayat tadi? Entah apa dia tadi? Ya. Salah tadi. Ah betul, betul, betul. Honda mayat eh? Honda mayat, Honda mayat, Honda mayat. Okey bang, ayo. Saya jual bang eh. Tak dapat nak. Baik. Jom. Okay, sekarang kita buka bidding untuk lain tempat. Astaghfirullahaladzim, kenapa ni anak budi? Kenapa buka? Biar dia dah beli 500. Ada upaya lah. 3. Tak bagi minyak buja. Okay, lari lah sikit orang mau keluar kereta. Mari pun sikit bang. Boleh untuk. Ni, Ren, Ren, Ren. Anak budi dekat luar pun apa? Please fasten your seatbelt. Lima blok ke? Bek kopi diri kau ke? Kau tak ada duit? Aku tak mahu. Tak ada lagi ni. Aku tak ada lagi ni. Aku sangat aku tengok ni. Aduh. Aku mampu tengok ni macam ni. Ibu pening lah. Okey bang. Ini... Apa? 1000? 5 blok ke?
50k 50k 100 1 100 2 ini full modi yang ingat 150 1 152 200 1 202 203 2.5 1 2.5 300 1 302 3.5 1 3.5 2 3.5 4 1 4.5 1 4.5 2 jalan 4.5 3 4.5 4 4.5 5 Sol. Sol, panggil Sol sini. Baru ni kaya juga. Ya, tak boleh. Kaya je kaya, you tahu ai kaya. Orang ni memang penipu betul lah kata miskin. Aku rasa apa 25 eh. Gigi ni boleh dapat duit banyak. 25 boleh ya, boleh. Eh, ni apa? Dia main ni yang kaya ni asal gigi dia macam tu. Eh, berapa 25 kan? Eh, mana baru. Seraja, awak kau dia cakap pasal gigi, kau ajar betul. Itu bukan. Abang jual gigi bonsu abang. Okey, kita abaikan dia. Ya. Kita abaikan lah. Berapa tadi? 25. Berapa tadi? 300 kan? 400. Haa, 400. Apa main? Awak trader lah. Nah, trader. Dia trader ni. Ada 300 ni. Cerita pasal trader. Apa okay. Kan masuk saya punya MLM? Abaikan lah. Gigi tadi abaikan lah. Gigi tadi abaikan. Gigi tak apa-apa. Ex-trader dalam dia kosak. Gigi abaikan lah. Kurang ajar itu orang. Sul eh. Sul eh. I beli lah. Dah hisap eh. Okay. Mana bikin ni? Supra. Eh, kita jual lokal-lokal lah. Kereta lokal lah. Ini murah-murah, Tak nak abang, sebab abang tak dapat duit abang. Belah. Ini murah. Belah. Okey, bapa ibu. Dapat kira rompet ni berjadilah. 10,000 satu. 20 satu. Rambut biru tadi. 30 satu. Ayahlah, tipu. Pasal tu, simpang. 50 satu. 30 ringgit? 50, dua. 55,000 60 61 70 satu. 100 satu. 102 103 104 105 Sol. Mampus kau ambil 100. Apa ni full modi. Full modi lagi tinggi. Aku gegar betul lah. IC 25 100 eh. Eh bukan 100 ringgit. 100 sikit, 100 sikit. Betul. Nice. Dengar aku. Apa dia? Ya. Dapat. Okey, dapat. Ni. Ni. Boleh. Jadi. Jumpa yang kepala biru tu. Mantap. Cakaplah nak. Mantap. Tukar color ke, nak tukar nombor plate ke? Baik. Jalan. Sikit buat sikit. Banyak dekat ambil saya. Tekuk beg saya hilang. Kau nak bikin apa? Bang. Tak bergerak. Bapak, mama. Lama. Tak sih. Nenek gerak. Bang, ni tak sini tadi. Bina bang. Saya nak bilang begini. Jom. Aku. Dia tak sini nak bilang begini, bang. Ya bang, saya jual bang eh. GTI. GTI berapa nak buka? Tak. 10. Okay. 10 1. 10 2. 10 3. 10 4. 10 5. 20. Dah. Sul 10. 25. Belum. 10 Sul. Lambat. Saya masuk air. Eh, sini. Sini. Ni. Ni. Jauh sikit. Eh, jangan okay. Tangkonnya, jangan sabar. Mana gas ke bang? Masuk saja. Aku dah kira member nangis. Kacil-kacil. Oh, tak ada kacil. Oh, ini eh? Bang, 10k eh? 25. Ni tak pun van pun jadi eh? Masalah Zizan tu dia nak ambil tak kacil. Cekor, ambil kereta pun cekor. Okey, bang. Saya jual bang eh? Tengok je. Saya belah tengah ni dengan bawah bang eh? Kalau aku dah kereta banyak lah. Yang tengah belah tengah dengan bawah. Lepas tu, tu lah. Okay. Saya nak tanya kalau pakai GM tak boleh ke? Yang ke 7 ada tak? Atau AMG? Yang ke 7 AMG ada tapi tak jual. Semua dah ni. Orang duduk semua dah settle. Okay, mantap bang. Tak. Okay, saya beli. Okay, bang. Saya jual bang. Terima kasih bang. Okay, bang.
Ah, ni yang tunggu-tunggu ni. Alright, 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 alright. Kancil tebu, kancil tebu, kancil tebu, kancil tebu, kancil tebu, kancil tebu. Kancil tebu, kancil tebu, kancil tebu. 101 Dengar kepala otak je. 201 202 203 204 205. So nah, baik. Helen semua jawab eh. Saya nak ni eh. 25 bang. Dahlah aku ambil van belakang ni. Oh, bank dulu. Ha, ya, bank dulu. Azmi Mat Rosid masa 19. Das. Thank you. Datang dapat apa? Ya. Yeah. Kasi lah. 25. Ha, tak ada apa-apa kat sini ke? Ha, pakcik, pakcik. Jauh sikit, pakcik. Kita orang nak tengah deal, pakcik. Tembok pula, pakcik. Boleh tukar ni. Boleh tukar stiker. Bang, kok sebatang. Kok sebatang. IC berapa orang kan, tuan? 25, bang. Ini banyak paypal. Ini banyak. 5,000 dah. Saya jalan kaki dari Pekan, bang. Apa? Itu 20,000, bang. Oh, ya. Oh, 20,000 bang eh. 20,000. Orang tadi yang tak masuk nampak. Tak pergi 120,000 bang. Tak ada. Okay, masih bang eh. Bang, kejap bang nampak penakut tak apa. Boleh hantar saya ke Pekan tak bang? Boleh masuk bang. Masuk bang. Ya, aku gerak betul dengan Grab tu. Dapat apa? Bang, tapi saya tak ada duit bang. Macam lama je kena duit. Abang tak ada duit. Abang tak ada duit bang. Kalau tak ada duit saya jual online bang. Abang ni jahat bang. 101 tadi. Tak ada bang, tadi. Dia nak ke bandar 10,000. Bau-bau ke daki. 10,000. Saya tak nak ke bandar. Saya nak ke Pekan. Lama lagi kecil real life. Mendadak harga naik. Tolong bayar. Itu 1,900 bang. Itu 1,900. Berapa ya? Saya tak ada. Apa? Saya tak ada. 180,000 bang. Tapi tak ada. 180,000. Masa anda dia tahu tak? Bagi tahu dia siapa yang pergi. Dia tahu kira tak reti? Itu 18,000 bang tu. Banyak sikit bang, banyak tu. Itu 18,000 bang. Berapa bang? 180,000. Baik kat dekat saya. Tak payah kira. 1,800 bang. Tak ada, aku rasa aku tak beli kereta ni. Tiga kereta berjuta-juta dah ni belakang. Bang. Bang, lama bang. Customer ramai lagi bang. Ayuh. Ah, okay, settle bang. Jangan. Yang lain semua jauh-jauh eh. Banyak eh. Banyak bank. Oh, banyak bank. Betul ke? Haa. Saya banyak bank ni trader ni. Trader bang? Kalau buat dosa. Oh. Tuh, tengok muka pun macam trader. Muka-muka trader ni. Tak. Dia trader tak tu. Yang lain tu. Dia buat dosa ni. Hidung pun dah depan. Ilmu semua simpan kat hidung. Sorry bang. Berapa? Itu banyak duit. Kalau ada belah. Tuan, saya jual bang. Nampak tu kita belagak. Mana nak tukar apa beli? Mana? Ah, tu. Tak tukar apa beli. Aku dah banyak terlepas kereta ni. Ni. Ni kereta ni. Dia dah ada dah gila. Aku dah beli dah. Okey bang, Viva bang, Viva tebu, Viva tebu. Okey, RM1. 10,000 satu. 11,000. 11,000 satu. 12,000 satu. 20,000 satu. 20,000 ringgit lah. 20,000 dua. 200K. 200K. Aku tak ada ni. 200K satu. 200K 2, 200K 3, 200K 4, 200K 5, Soul. Okay, Soul. Jadi medik ni kereta. Oh, you. Bang, bagi saya. You banyak kereta. Aku tak kepala. IC 25, 200K bang. Banyak kereta. Bang, kereta tak ada duit dalam rambut. Duit sikit bang.
Saya sikit mak dia yang lalu dia jadi ni bro. Okey, you bagi ai bang, kalau tak big kita si bagi ni nak big kita bang kita. Ni abang saya yang tengah ni yang bawah abang eh. Boleh bang? 5 key saja. Saya 8. Kita nama abang semua. Lepas tu check baca balik bang. Lepas tu ada okey dah. Tapi apa tu pasal kes viral okay. Gigi bang? Aduh, saya ai baru mau viral gigi. To change your